Tengok keadaan sekarang bila nak pilihan raya. Semua mari janji-janji manis. Ni bukan nak cerita politik, ni teguran. Nak masuk kampung, lambat tengok budak kecil ambil dukung. Nak minum ayam kopi dengan orang kampung. Pasal apa? Pasal nak suruh undi dia. Bila menang ada mai tak? Tak ada. Bukan kata hidung, bulu hidung tak nampak. Masa nak mengundi, tuan-tuan dan puan-puan, habis kampung syarah, pilihlah saya. Kalau pilih saya, saya tidak lupakan tuan-tuan dan puan-puan. Sekarang hang pi mana? Tak ada. Nak duduk diam. Dah tu kaya. Lepas tu 5 tahun kaya. Tanah sini 5 belung, sini 3 ekar. Anak dapat jadi manager sini apa semua. Okey, kalah. Okey, selamat. 18 tahun boleh makan minum kenyang. Nak, kita juga duduk makan martabak dengan nasi kandang. Dah apa dah?